Hampa rasa lapar dan hampa nak makan benda tak sihat. So, hampa dah berada di video yang betul. Sebab hari ni aku akan masak benda yang tak sihat. So, first, hampa perlukan lidi untuk cucuk benda tak sihat. Dan benda tak sihat tu adalah protein-protein yang tak sihat. So, hampa perlu sular fishball fish cake tu dengan lidi macam ni. Teraga lah sikit. Di mana ada craving, di situ ada fishball. Cik. Tara, dah siap. So, kita buat kuah dah pula. Ambil water heater. Oh, lupa. Aku nak buat resepi asrama ni. Lama tak buat resepi asrama. Rindu pula. Tuan ayam pergi dekat benoh. Bodoh perencah ni. Perencah Tomyam adabi. Dengan perencah asam pedas adabi. So, ia mesti ada macik-macik komen berbau heater lagi. Tak apa. Kita rajin. Kita basuh. Tambah-tambah kalau heater kawan. Kalau hampa tak basuh tu hampa memang anak bab. Next, bokeh ayam sikit. Lepas tu hampa boleh pair buih. Lepas siap rebusan pertama tu baru hampa boleh letak protein tak sihat yang dah disulah. Lepas tu hampa masak sekali lagi. Last sekali nak bagi nampak feel-feel macam family mat tu hampa letak lah mee kering. Tapi tak nampak lah mee kering bawah tu. So siaplah resepi Oden asrama kita. Pandai-pandai hampa tag member. Aku saja seorang hampa tag. Tahu sangat perangai suka pedajian member.